Ini video You come. Yay. Nak main ni? Okay, Abi tunggu. Wait for Abi. Rumah lu kat situ. Hah? Ni rumah kat situ ni. Eh? Ni yang baru ni. Dulu? Dulu sana? Lain. Abang pernah pergi ke? Sini? Tak. Pergi. Mari tengok gambar. Lain. Ini first time pergi kot. Eh?
Apa dia? Stay pergi sini ke? Haa. Okay. What are you? Kencing, it's okay. Nah, masuk sini, masuk sini. Ah, tu tu, washan, washan, washan. Washan lagi. Sekarang. Careful, alright. Chinese cuisine in Japanese.
Macam ramp untuk naik kan. Tu ramp dia diturunkan. Wheelchair. Siapa yang bawa wheelchair, dia boleh ada juga bagi dia khas. Anak ayat sekejap mana? Tak lah, baru je. Yun. Nak makan? Nak biskut? Nak? Oh, tadi ada. We are in this region 328. Around there. Wow. Thank you. Clap. That's our buggy. These are the stuff. Hi. What did I set? What did I? What is that? Okay, I'm gonna put it. I'm gonna put it. Kita nak pergi ke
Thank you. Ayo, ayo. Ayo, ambil.